Alah. Boleh bagi tadi kan nak apa? Boleh paling terkecil je. Gang-gang lah boleh rakam ni. Dah ya? Sama. Dah tadi? Oh. Aduh. Oh, telah jadi balik juga. Kan kan tak? Kecil je. Aku punya lama duduk dengan tadi dia tak boleh boleh. Dia masak lah. Dua kata kau boleh. Tak boleh jadi. Okey. Nak. Kelok ke? Ni. Tak masuk. Nak apa ni? Nak fokus. Aduh dia. Banyak dah ketak ni. Oh. Tak ada. Tak ada. Okey. Ada je? Apa balik? Kecil lagi kan?